Enam laluan di pintu masuk sempadan negeri Pahang ditutup sepenuhnya bagi mengawal pergerakan keluar masuk individu dan kenderaan ke daerah Kuantan sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD yang berkuatkuasa hari ini. Kesemua laluan termasuk jalan merentasi sempadan Kuantan serta Kemaman Cengganu itu ditutup dengan konkrit batu bermula tengah malam tadi. Pemasangan konkrit batu menutup semua laluan terlibat bermula jam 11.30 malam tadi dan dipantau pegawai daerah Kuantan Datuk Tengku Nur Asmal Liza Kulah dan Ketua Polis Daerah Assistant Commissioner Muhammad Nur Yusof Ali. Kawalan serta pemeriksaan ketat akan dibuat selain ditindakan kompaun maksimum akan dikenakan kepada mereka yang cuba merentasi daerah tanpa kebenaran. Kita memang tidak boleh berkompromi lagi. Keadaan saya rasa pada saya ini kritikal, itu sebab dibuat pengisytiharan PKPD bagi daerah Kuantan. Kes meningkat, COVID-19 ini melonjak naik. Jadi dengan cara pematuhan SOP ini, kita insyaAllah, saya yakin. Memang daerah Kuantan telah meningkat dari segi statistiknya. Ini menunjukkan bahawa pelanggaran SOP yang telah ditetapkan oleh pihak KKM telah berlakulah di kalangan masyarakat ataupun penduduk di daerah Kuantan. Jadi dengan harapan adanya PKPD ini, dapat merantaikan ataupun memutuskan rangkaian. Selain sekatan jalan raya, pasukan pemantau turut melakukan rondaan bagi mengesan mana-mana pihak yang melanggar SOP. PKPD yang berkuatkuasa hingga 7 Jun depan itu dilaksanakan setelah 262 kes positif COVID-19 dilaporkan di Kuantan. Dalam pada itu, Labuan mencatatkan kadar keboleh jangkitan COVID-19 atau RT tertinggi dengan 1.76 semalam. Ia melepasi kadar RT negara yang direkod pada 1.21. Perkara itu dimaklumkan Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah melalui kenyataan yang dimuat naik di Facebook. Negeri lain yang turut mencatat RT melebihi kadar RT kebangsaan Perlis dengan 1.58, Cengganu 1.3, Negeri Sembilan 1.3, Pahang 1.27 dan Perak 1.25, Melaka 1.25 dan Kedah 1.23. Manakala yang di bawah kadar RT kebangsaan Putrajaya 1.17, Sabah 1.16, Johor 1.14, Kelantan 1.11, Kuala Lumpur 1.09 dan Sarawak 1.04.